Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya lagi Sehistrozi dalam e-tution subjek apa? Yes, subjek sejarah. Okey, apa yang kita nak belajar pada hari ini? Okey, untuk hari ini topik yang saya akan sentuh adalah mengenai bab yang ketiga. Okey, a uh, tingkatan 5 silibus KBSM iaitu tajuknya kesedaran negara dan Bangsa Ok, uh, ini untuk pelajar-pelajar tingkatan 5 okay. ok, so uh, Sebelum kita pergi dengan lebih mendalam Ok, mengenai tajuk ini Ok, saya nak terangkan secara keseluruhan Apa yang kita akan belajar dalam topik ini Ok, uh, dalam topik kesedaran negara bangsa ini Kita akan tengok mengenai apa itu maksud negara bangsa Okey dan apabila kita dah belajar mengenai maksud negara bangsa kita akan tengok jenis ataupun konsep negara bangsa mengikut wilayah-wilayah ataupun kerajaan-kerajaan uh, yang berbeza-beza. Okey dan kita akan tengok juga nanti kita akan pergi dengan lebih mendalam apa ciri-ciri negara bangsa. Sebab apa? Sebab setiap negara, setiap kerajaan setiap wilayah mempunyai konsep negara bangsa ataupun ciri-ciri ciri-ciri negara bangsa yang berbeza ha itu yang kita akan tengok ataupun apa yang korang akan belajar dalam bab yang ketiga mengenai kesedaran negara bangsa kenapa kita kena belajar mengenai negara bangsa ni sangat penting disebabkan okey untuk bab yang selepas ini bab yang keempat kelima dan juga keenam korang akan banyak jumpa dengan perkataan negara bangsa ini ha sebab itu korang kena tahu dengan lebih mendalam apa maksud awal negara bangsa ni. Okey, jom kita tengok dahulu yang pertama. Apa itu negara bangsa secara uh, keseluruhan, secara generalnya? Okey, negara bangsa, okey, diambil daripada dua perkataan iaitu uh, negara bangsa iaitu negara dan juga bangsa. Okey, kita tengok apa maksud negara dan apa maksud bangsa. Okey, negara ataupun dalam istilahnya bermaksud entiti politik ataupun geopolitik. Okey, so dalam bahasa mudah ni kita tak ulang. Okey, negara pada hari ini ya kita ada negara Malaysia, kita ada negara Jepun, kita ada negara Amerika dan sebagainya. Okey, maksudnya entiti politik. Politik ni berkaitan dengan kuasa ha, Maksudnya Malaysia dia ada uh, entiti politik dia Entiti ni kita panggil sebagai satu uh, lembaga atau satu organisasi okay, Yang menggerakkan politik di sesebuah kawasan ha, Itu maksud entiti politik ataupun geopolitik Geopolitik ni geo maksudnya orang kata berkaitan dengan kawasan-kawasan yang terletak dekat dunia ni okay? Geopolitik Okey? aso so, perkataan negara itu kita dah tahu maksud perkataan negara. Kita tengok pula perkataan bangsa. Apa maksud bangsa? Bangsa dalam bahasa mudahnya kita dapat faham ianya merupakan sekumpulan masyarakat ataupun etnik. Ha, ah, okey macam kita ada masyarakat Melayu, kita ada masyarakat ataupun bangsa Cina, bangsa India dan bangsa Punjabi dan macam-macam lagi. Okay, so apa kaitan antara konsep negara dan juga konsep bangsa? Ha, kenapa kita gabungkan menjadi dua? Haa, menjadi satu perkataan iaitu negara-bangsa. Haa, sebab kalau kamu tengok pada hari ini, okay, mana-mana negara mesti ada bangsa mesti ada sekumpulan manusia yang duduk di dalam negara tersebut. Ha, macam Jepun. Adanya entiti politik negara Jepun. Dan kita juga ada bangsa Jepun. Ha, okay? dan tak ada dekat dunia ini yang negara yang tak ada bangsa atau tak ada rakyat. Adakah hari ini negara yang tak ada manusia hidup dalam dia? Aa, tak ada. Setiap entiti politik ataupun negara kita panggil mesti ada bangsa yang mendiami sesebuah kawasan aa, ataupun entiti politik tersebut. Dan apabila digabungkan dua perkataan ini menjadi satu perkataan, apakah maksudnya? Aa, negara lah dalam padam kat sini, negara plus bangsa, aa, dia menjadi negara bangsa. Ini adalah konsep asas negara bangsa. Konsep sebuah konsep Ataupun bentuk kenegaraan Yang memperoleh pengesahan politik Dengan menjadi entiti ataupun wilayah berdaulat ha, Maksudnya kat sini Setiap bangsa yang mendiami sesebuah negara Mereka akan mengongkata uh, Mengongkata akan mensetiai negara tersebut ha, Macam kita rakyat Malaysia Kita tahu bahawa negara kita negara Malaysia Jadi kita beri pengasahan politik terhadap negara tersebut Dan kita juga tahu bahawa negara kita merupakan sebuah negara yang berdaulat ha, Negara berdaulat ini maksud negara yang mempunyai orang kata kebebasan okay? Mempunyai orang kata kuasa kita sendiri Untuk menentukan apa yang patut jadi dekat negara kita ha, okay? So macam saya bagi contoh Rakyat Malaysia rakyat Malaysia yang tentukan Okey, apa yang apa yang akan terjadi dekat negara kita? Bukan orang-orang daripada Thailand, daripada Amerika. Tidak, mereka tidak ada hak untuk menentukan bagaimana keadaan di negara kita. Siapa perdana menteri kita, siapa kita punya ketua dan sebagainya. Tidak. Hanya rakyat Malaysia yang layak Okey, yang ada hak untuk tentukan apa yang perlu ada dekat negara kita, iaitu Malaysia. Ha, itu maksud dalam ataupun um, kata dalam maksud yang lebih mudah untuk korang faham. Ha, dan kenapa kita kena belajar negara bangsa ini? Sebab, okey, setiap negara, setiap konsep negara bangsa dekat mana mana negara mereka berbeza-beza. Konsep negara bangsa Malaysia. Okey, bagaimana cara-cara kita uh, kehidupan rakyat Malaysia di negara Malaysia berbeza dengan konsep negara bangsa di Thailand, di China, di Filipina. Ha, mereka ada konsep dan ciri-ciri negara bangsa mereka yang tersendiri. Ha, dan sama juga walaupun negara kita ada konsep negara bangsa kita yang tersendiri, konsep negara kita pada hari ini berbeza dengan konsep negara kita sebelum penjajahan, ketika zaman kesultanan. Berbeza. Zaman kesultanan zaman kesultanan, Tanah Melayu Melaka dahulu, konsep mereka ciri-ciri negara bangsa pada zaman dahulu berbeza dengan hari ini. Ha, kenapa pula berbeza? Padahal kita duduk dalam negara yang sama. Ha, nanti kita akan tengok apa perbezaan-perbezaan konsep-konsep negara bangsa ini. Okey, tadi kita dah belajar mengenai konsep negara dan juga bangsa, okey dan untuk sekarang kita akan pergi dengan lebih mendalam lagi kita akan tengok konsep-konsep negara bangsa okey, yang berbeza-beza mengikut pemerintahan-pemerintahan yang pernah wujud di negara kita pada satu masa dah hulu, okey so, kita pergi ke zaman Kesultanan Melayu Melaka, okey? Kita kena tengok, okey kita akan tengok bagaimana konsep negara bangsa ketika zaman kesultanan Melayu Melaka dahulu. Bagaimana orang-orang Melaka dahulu mereka melihat konsep negara bangsa mereka? Ah. Bagaimana mereka memahami konsep negara bangsa mereka? Adakah ianya sama macam kita pada hari ini ataupun berbeza? Ah, okey kita tengok. Okey, pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, bagaimana sesebuah kerajaan Aa, Melaka itu wujud Ataupun negara-negara Kesultanan Melayu dahulu wujud Adalah disebabkan wujudnya Individu yang bernama Raja Ataupun Sultan aa, Bila ada di sesebuah kawasan itu Raja ataupun Sultan Maka disitulah kita dah lihat Bahawa wujudnya sebuah kerajaan ataupun konsep negara bangsa dan apa yang paling penting korang kena tahu bila kita belajar tentang konsep negara bangsa pada zaman kesultanan Melayu Melaka adalah kedudukan raja ataupun sultan pada zaman dahulu adalah sangat tinggi Ah maksudnya sultan pada zaman ini mereka menggunakan sistem raja berkuasa mutlak. Apa ni sistem raja berkuasa mutlak? Ia merupakan satu, satu sistem raja di mana raja ini berkuasa terhadap apa-apa sahaja yang ada dekat negara dia. Ha. Maksudnya kalau raja tu nak buat apa saja nak buat benda baik ke benda buruk ke terhadap negara dia terhadap rakyat dia tak ada orang boleh pertikai segala tindakan raja atau sultan tersebut. Ha, itu maksudnya. Ha, dan raja dahulu aa, kedudukannya sangat istimewa. Ha, maksudnya bukan orang-orang orang-orang yang bukan orang sebarangan yang boleh jadi uh, bukan orang sebarangan yang boleh jadi raja uh, dan satu lagi ciri ataupun konsep negara bangsa pada zaman Kesultanan Melayu Melaka yang kamu kena tahu adalah pada zaman Ana uh, Kesultanan Melayu Melaka dahulu terdapat dua golongan penting dalam negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka iaitu yang pertama kita ada golongan yang memerintah dan juga golongan yang diperintah. Aa, siapa ini golongan yang memerintah dan golongan yang diperintah? Golongan yang memerintah adalah kita kenali sebagai golongan Raja yang saya cakap tadi ha, Dan siapa pula golongan yang diperintah? Adalah golongan rakyat ha, Raja dibantu oleh pembesar dan juga pembantu-pembantu dia ha, pe -pe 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 Pembantu-pembantu -pe beliau okay, Dan golongan yang diperintah adalah seperti rakyat, rakyat biasa dan juga hamba ha. Dan apa yang paling penting kamu kena tahu adalah Setiap golongan ini, kedua-dua golongan ini mereka mempunyai satu tanggungjawab yang penting Setiap daripada dua golongan ini, mereka ada tanggungjawab aa, Raja, dia ada tanggungjawab terhadap rakyat aa, Dan rakyat mempunyai tanggungjawab terhadap raja mereka aa, Apakah tanggungjawab tersebut? Aa, raja, tanggungjawab beliau adalah perlu melindungi, menjaga kebajikan dan memastikan rakyat negara beliau sentiasa aman damai Ah ha, itu adalah tanggungjawab raja terhadap rakyat. Bila rakyat sesebuah kerajaan di zaman kesultanan Melayu Melaka itu telah hidup aman, damai, apa pula balasan mereka terhadap raja mereka? Mereka perlu beri kesetiaan kepada sultan ataupun raja mereka. Maksudnya, bila raja inginkan sesuatu, inginkan bantuan, bantuan untuk buat istana ke, bantuan untuk uh, untuk askar ke, rakyat-rakyat uh, perlu tolong tanpa me, orang kata, rakyat-rakyat perlu membantu ataupun mematuhi perintah raja tersebut ataupun kita cakap beri kesetiaan kepada raja dan ini adalah tanggungjawab rakyat dan juga raja Aa, dan konsep ini kita panggil sebagai konsep timbal balik ha, ini sangat penting ya? konsep timbal balik ini korang kena tahu Aa, konsep timbal balik ini adalah seseorang pihak memberi dan seseorang pihak lagi memberi sesuatu. Kita buat kita buat sesuatu kepada sesebuah pihak atau uh, kepada seseorang, seseorang tersebut akan membuat sesuatu kepada kita. Itu kita masukkan sebagai konsep timbal balik. Ha dan ini konsep sangat penting yang digunakan pada zaman kesultanan Melayu Melaka pada zaman dahulu. Dan apa yang uh, mengagumkan adalah konsep ini masih lagi pakai sehingga ke hari ini di negara kita. Kenapa saya kata begitu? Disebabkan kalau kamu tengok pada hari ini, kita masih ada lagi sistem kesultanan di negara kita. Kita masih wujud lagi 9 orang raja di negara kita yang boleh memerintah dengan adil terhadap negeri masing-masing. So itu buktinya aa, yang mengatakan bahawa konsep timbal balik ini masih wujud dalam negara kita. Ha okey dan itu adalah konsep negara bangsa ketika zaman kesultanan Melayu Melaka. Okey. Daripada konsep kesultanan Melayu Melaka kita pergi kepada konsep yang kedua. Konsep apa? Ah ha, konsep negara bangsa yang seterusnya ini adalah konsep negara bangsa masih lagi di tanah Melayu tapi kita nak tengok bagaimana rakyat-rakyat di tanah Melayu dahulu memahami negara bangsa selepas kedatangan penjajah ataupun british okay? konsep negara bangsa pada zaman se semasa dan juga se semasa dan selepas penjajahan british dibahagikan kepada empat iaitu di awal penjajahan pada ketika zaman malayan union pada tahun 1946 korang akan belajar pada bab yang keempat nanti dan juga ketika wujudnya persekutuan tanah melayu dan yang terakhir ketika kita membentuk perjanjian Malaysia pada 1963 keempat-empat konsep ini berbeza ha okey ha, kita akan tengok satu persatu okey kita pergi kepada konsep yang awal okey di awal-awal penjajahan British kita tahu kalau sebelum ini kerajaan diperintah oleh sultan ada konsep timbal balik raja dengan rakyat. Tapi bila kita telah dijajah, bila British telah melancarkan pentadbirannya di negara kita, British telah mewujudkan konsep negara bangsa yang baru mengikut, pantai, mengikut pandangan mereka. Ha, bagaimana? Setiap kerajaan Melayu dirujuk sebagai Negeri ha, Sebelum adanya British, kita tak kenal perkataan Negeri ini ha, Sebab apa? Sebab kita panggil setiap uh, Kawasan yang diperintah itu sebagai Kerajaan Kerajaan Kesultanan Kedah Kesultanan johor Riau, Kesultanan Melayu Melaka dan sebagainya Tapi bila datangnya British Mereka yang bawa konsep Negeri ini Okey? Ha, dan mereka telah menukar konsep Kerajaan kepada konsep Negeri Sebab itu kalau korang tengok pada hari ini kita tak guna dah konsep kerajaan kita guna konsep negeri sebab apa selepas penjajahan British kita mengekalkan konsep negeri sebab itu pada hari ini kita ada negeri Kedah negeri Selangor negeri Pulau Pinang dan sebagainya ah sebab apa sebab adanya kewujudan British di negara kita. Ah kita pergi kepada yang kedua, konsep negara bangsa yang kedua iaitu ketika kedatangan British untuk kali kedua. Ah apabila mereka datang menjajah untuk kali kedua, selepas mereka dihalau oleh Jepun, ah mereka bawa satu konsep negara bangsa yang lain yang dikenali sebagai Malayan Union. Ah kalau korang nak tahu apa ini Malayan Union, korang boleh tengok video-video saya yang saya terangkan mengenai bab yang keempat. Ha, kata pun korang boleh buka buku teks untuk korang tengok. Okey, untuk tengok apa maksud Malayan Union ni sebab korang akan belajar pada bab, bab yang keempat. Okey, British telah bawa konsep Malayan Union. Kenapa British bawa konsep negara bangsa yang baru? Sebab British ingin mewujudkan sebuah konsep negara bangsa yang moden, Konsep negara bangsa yang mereka pakai dekat negara mereka. Ha, tetapi, konsep negara bangsa Malayan Union ini telah ditentang oleh orang Melayu secara habis-habisan dan kalau korang nak tengok peristiwa dengan lebih lanjut korang boleh tengok bab yang keempat ataupun korang boleh baca bab yang keempat nanti okey ah so itu adalah konsep negara bangsa Malayan Union okey kita pergi kepada konsep negara bangsa yang ketiga iaitu konsep negara bangsa persekutuan Tanah Melayu konsep ini adalah konsep sebuah, sebuah konsep negara bangsa yang diwujudkan sendiri oleh rakyat di tanah Melayu selepas kita menolak Malayan Union. Bila kita tak nak Malayan Union, kita telah cadangkan untuk kita wujudkan konsep negara bangsa kita sendiri yang datang daripada idea orang-orang di tanah Melayu dan kita gelar sebagai Persekutuan Tanah Melayu. Dan konsep ini, konsep negara bangsa ini adalah konsep di mana kita menggabungkan negeri-negeri Melayu di bawah satu pentadbiran. Ah ha, kalau zaman Kesultanan Melayu Melaka dahulu, okey, setiap negeri berbeza-beza mengikut sultan. Tapi, okey, setelah okey, kita wujudkan Persekutuan Tanah Melayu, setiap negeri-negeri Melayu ini digabungkan Okey di bawah satu pentadb di bawah satu pentadbiran yang dinamakan sebagai Persekutuan Tanah Melayu ha, dan alhamdulillah pada tahun 1957 kita telah merdeka di bawah konsep negara bangsa Persekutuan Tanah Melayu okey so itu adalah konsep itu adalah konsep negara bangsa yang ketiga okey kita pergi kepada konsep negara bangsa yang terakhir Iaitu konsep negara bangsa Malaysia yang ditubuhkan pada 1963 ha, Ini adalah konsep negara bangsa yang kita guna pakai sehingga ke hari ini ha, Dan kenapa tiba-tiba ada Malaysia? Padahal kita dah merdeka di bawah persekutuan darah Melayu ha, Ini korang akan belajar pada bab yang ke-6 Ha, di mana kita menggabungkan Tanah Melayu, Persekutuan Tanah Melayu dengan satu lagi negara, satu lagi konsep negara iaitu Sabah dan Sarawak di bawah satu pentadbiran. Ah ha, dan kenapa kita buat macam ni? Korang kena tengok video yang saya ha, hasilkan untuk bab yang ke-6, okey? Ha. Apa itu konsep Negara Bangsa Malaysia 1963? Okey, ianya adalah gabungan Tanah Melayu dan Judan Juga Sabah dan Sarawak Ha, okey So, saya rasa sampai di situ sahaja Konsep Negara Bangsa yang kita belajar pada hari ini Korang dah belajar Apa yang kita belajar pada hari ini adalah Ada tiga benda yang pertama, korang belajar tentang konsep negara bangsa secara general, okey, secara asas, secara secara umum. Okey, lepas itu saya telah bawa korang untuk memahami lagi konsep negara bangsa pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Ha, lepas itu daripada konsep negara bangsa Melayu Melaka, saya telah bawa korang ke konsep negara bangsa di tanah Melayu semasa dan juga selepas penjajahan British. Okey, sampai di situ saja video saya pada hari ini. Jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share link-link video e-tution kepada kawan-kawan korang sebab kita ada banyak lagi video-video yang menarik untuk okey korang belajar. Okey dan jangan lupakan saya Sehistrozi dalam e-tuition subjek sejarah Anything, anytime dan anywhere Okay, bye